Puan Jamilah binti Ali telah melebihi hikmat sebagai pendidik pada tahun 1978. Ditempatkan di SMK Kuhara, Tawau, Sabah. Sehingga tahun 1982, beliau pernah menjawat jawatan sebagai guru panitia mata pelajaran ekonomi, penasihat persatuan ekonomi, guru tingkatan 6, dan beliau telah mengajar mata pelajaran ekonomi kertas am dan bahasa Melayu kertas 1. Pada tahun 1982, beliau telah bertukar ke Semenanjung dan mengajar di SM Methodist Teluk Datuk, Banting, Kuala Langat. Antara jawatan-jawatan yang pernah disandang ialah Bendahari Koperasi Sekolah. Beliau juga menjadi perintis kepada penubuhan koperasi sekolah. Beliau juga menjadi Bendahari Kelab Guru, Ketua Rumah Sukan, Ketua Panitia Mata Pelajaran Akaun dan Perdagangan. Antara pencapaian terbaik beliau ialah telah berjaya meningkatkan prestasi simpan kira tingkatan 3 daripada 25% kepada 85% dan prinsip akaun daripada 50% kepada 90%. Beliau juga telah memegang jawatan sebagai guru tingkatan. Pada tahun 1986, beliau telah berkhidmat di Sekolah Menengah Tinggi Klang sehingga tahun 1988. Menjawat jawatan sebagai Ketua Panitia Mata Pelajaran Akaun dan Perdagangan, Guru Tingkatan dan juga Penasihat Persatuan. Tempoh 2 tahun 6 bulan di Sekolah Menengah Tinggi Klang, beliau telah melanjutkan pelajaran di peringkat sarjana pada tahun 1988 sehingga 1990. Semasa beliau menuntut di peringkat sarjana, beliau telah dilantik menjadi Bendahari Persatuan Mahasiswa. Selepas tamat tempoh pelajaran di peringkat sarjana pada tahun 1990 sehingga 1995, beliau telah bertugas di Jabatan Pendidikan Negeri Selangor sebagai penolong pengarah teknik dan vokasional. Dan pada Disember 1995, beliau telah bertukar ke Sekolah Menengah Seksyen 18 Shah Alam dan menjawat jawatan sebagai guru penolong kanan 1. Pada tahun 1996 sehingga 2001, beliau telah bertugas di Bahagian Kebajikan Pelajar Luar Negeri atau BKPLN, Jabatan Pendidikan Tinggi Kementerian Pendidikan Malaysia. Beliau telah menjawat jawatan sebagai penolong pengarah 1 BKPLN. Pada tahun 2001 sehingga 2005, beliau telah berkhidmat di Pusat Perkembangan Kurikulum Jalan Duta Blok E, Putrajaya sebagai Ketua Unit Projek Khas Research and Development. Selepas itu, pada tahun 2005 sehingga 2008, beliau berkhidmat di Pejabat Pelajaran Daerah Klang sebagai Ketua Unit Teknik dan Vokasional. Dan pada tahun 2009, penempatan beliau yang terakhir adalah di SMK Sri Andalas. Jawatan yang beliau pegang sehingga kini adalah pengetua dan tempohnya akan berakhir tidak lama lagi. Bila Puan Jamilah masuk, masa tu diperkenalkan Skop A. Bila Skop A diperkenalkan, masa mula-mula memang nak mula tu cikgu baik-baikannya macam kita tak yakin, macam tak berapa setuju kan. Tapi bila tahun pertama dia apply, masa tu pencapaian PR mula meningkat. Waktu dah tahu-tahu sebenarnya semakin meningkat. Program Skop A yang pelajar-pelajar PMR pada ketika tu ditekankan betul-betul, jawab soalan secara online dan sebagainya. Semua guru yang mana sepatutnya terlibat pergi bersama pelajar, bantu pelajar untuk menguruskan program Skop A. Dan Alhamdulillah, kita tengok tahun berikutnya terusan memang Alhamdulillah meningkat. Dan bilangan pelajar mendapat pesan straight A memang ramai. Sumbangan yang paling ketara yang saya nampak yang Puan Jamilah lakukan pada sekolah ialah pagar sekolah yang baru, iaitu pagar surau baru juga, bilik gerakan PMG dan juga alatan-alatan audio yang baru, bilik persediaan PJK dan bilik alatan yang terletak di blok D.
yang sangat cantik dan juga barang-barang lain. Sekolah-sekolah lain, dan saya dapati dataran yang bilang banyak memberi keuntungan kepada sekolah. Kita ada guru penyayang, guru yang menunggu di pintu gate, berusaha untuk bumbung dataran. Kan kalau dari segi kita nak buat buku rekod tu, dia lebih mengutamakan kepada IT. Sebab dia nama, dia suka kekemasan tau. Jadi kita macam segala yang benda-benda perekodan tu dia nak lebih cantik. Kita buat lebih 80% yang buat menggunakan komputer. Sumbangan lain ialah ketika adanya Hari Guru, akan dengan senang hati mencarikan sponsor untuk memberikan hadiah kepada guru-guru. Bagi saya, Puan Jamilah seorang pemimpin, adalah pemimpin di sekolah ni yang dia berjiwa kehadapan. Bagi saya, beliau seorang yang inovatif, sentiasa mencari pembaruan untuk menaikkan imej sekolah. Beliau tidak kira masa, tidak kira apa keadaan, dia sentiasa memikirkan bagaimana cara untuk meningkatkan nama sekolah, menaikkan imej sekolah. Mana mencari kebaikan, sentiasa mencari kelebihan yang kita ada. Ambil berat lah, ambil berat dan baik hati. Aku rasa Puan Jamilah sporting, baik, mesra dan dia ada sense of humor lah. Pada cikgu, Puan Jamilah ni dia seperti mak-mak lah, sebab dia menegur tu atas hak dia untuk menegur, sebab dia tahu apa yang dia tegur tu sebenarnya memang salah. Tapi dalam pada masa dia menegur tu, dia masih boleh buat lawak. Dengan adalah dia cakap dengan cara-cara dia kan, dia macam, you know, dia ada tulangan, dia macam tu tau. Sepanjang saya mengenali Puan Jamilah, saya rasa secara jujurnya, saya rasa dia adalah seorang ketua yang sangat-sangat profesional. Saya rasa dia adalah antara ketua yang saya pernah jumpa yang tidak lokek ataupun tidak kedekut memberi senyuman. Dalam membina teguran, walaupun ibarat dia marah awak lah sekalipun, masih lagi tersenyum. Maksudnya bagi saya, ini ibarat nak dikatakan macam sebagai saya seorang anak kepada seorang ibu, masih ada senyuman. Sebagai seorang rakyat pun ada senyuman. Maksudnya, senyuman itu satu kekuatan yang mungkin saya rasa kelebihan yang ada pada Puan Jamilah. Dia utamakan kita punya PR. Apa-apa pun PR mesti ada. Cara kita deal dengan orang, cara kita nak menjawab, cara kita nak hadapi masalah. Tapi dia bagusnya dia kadang-kadang tu dia menguji kalau kita buat sesuatu, kalau yang dia macam yang memuaskan hati dia, dia akan kadang SMS. Sebenarnya kan masa kita pergi Merdeka tu, tak tahu pun sebenarnya tu nombor telefon dia. Tapi dia mesej juga nama. Dia kata tanya kerana membawa pelajar pergi formasi Merdeka tu kan. Masa cikgu tak identify tu nombor telefon siapa kan. Tapi rasa macam Puan Jamilah. Tiba masuk meeting dia kata, Roslina, saya bagi mesej kat awak, awak tak reply pun kat saya. Siapa kau yang kau ni?
okeylah, dia tu pun nampak lembut orangnya. Tak ada kena apa-apa pun, tak nampak macam garang ke, tegas sangat pun tak ada. Okeylah, dengan kami okey sangatlah nampaknya. Kami pun setujulah dengan dia. Seronok je kawan dengan dia. Kadang sembang pasal makanan kan, suka cerita pasal makanan-makanan yang mak dia masak tu. Tak memilih lah makanan. Makanan yang dia suka tu dia makan lah. Terutama dia suka pulut kuning. Dengan kari telur dia suka. Makanan yang dia suka. Makanan yang baru-baru ni tak bersuka juga dia. Yang berpesen-pesen ni kan tak penat juga dia. Pertama yang saya suka semasa bermula ni mesyuarat, beliau akan berterima kasih kepada semua guru yang bertugas. Kedua ialah beliau akan sentuh kurikulum. Memang mereka beliau amat pentingkan kurikulum. Jadi biasanya beliau akan sentuh pencapaian pelajar dalam setiap peperiksaan. Bagi saya, ini pendapat peribadi saya lah. Puan Jamila adalah seorang yang profesional. Okey, contoh kalau masalah peribadi, okey peribadi. Kerja-kerja, masalah peribadi beliau tak akan campur dalam kerja. Okey, contoh kalau kita ada buat masalah peribadi ke apa dengan dia, okey, itu maknanya dia akan letak belakang lah. Masalah kerja, okey, baru dia sentuh. Dan kalau ada masalah peribadi pun biasa dia akan bagi nasihat. Nasihat dan dia bagi kita fikir apa yang kita nak buat. Contoh, macam mana ni, nak buat macam mana? Lepas tu dia akan bagi pendapat lah supaya masalah kita tu selesai. Beliau juga mempunyai gaya yang tersendiri sebagai seorang pemimpin. Kepetahan beliau bercakap bahasa Inggeris dengan menggunakan slang Mat Salleh. Pelajar-pelajar pun terpengaruh dan ramai pelajar yang terikut-ikut menggunakan bahasa Inggeris dalam perbualan harian mereka. Dan saya dapati bahawa peratus pelajar yang lulus dalam bahasa Inggeris di SMK Sri Andalas ini lebih tinggi jika saya bandingkan dengan beberapa sekolah. Puan Jamila ini mementingkan keterampilan diri. Cara berpakaian, kemudian cara beliau bercakap, berucap dan tingkah laku sentiasa dijaga. Terutama dalam majlis ataupun acara formal. Saya ketika itu sedang mengambil register jadual kedatangan untuk di Kemas ini. Dan ketika itu beliau bertanya kepada saya, apa tu? Jadi secara formal saya bertemu dengan beliau di pejabat. Ketika itu memang beliau sedang tersenyum. Raja Muda Selangor turun padang untuk event denggi dan sekolah kita terlibat dalam acara itu. Dan Puan Jamilah menyebut nama cikgu, antara salah satu nama cikgu. Cikgu kena pergi untuk program itulah. Dan masa tu cikgu just saling tanya dengan Puan Jamilah, apa nak pakai, apa nak buat, apa protokol, apa semua-semua kan. Cikgu pun adalah bengong-bengong kan, nak jadi bengong-bengong, cakap dengan Puan Jamilah gitu gini. Dan Puan Jamilah, itulah dia kan, dia style dia kan. Puan Jamilah tu, dia macam tu. Tu dia senyum lah. Okey lah, tu cikgu rasa itulah senyuman dia. Dia adalah antara ketua yang saya pernah jumpa yang tidak lokek ataupun tidak kedekut memberi senyuman. Dalam membina teguran, walaupun ibarat dia marah awak lah sekalipun, masih lagi tersenyum. Lalu tak ada penyambilan lalu senyum. Dia selalu senyum. Anda pagi pagi marah, petang balik tu confirm senyumnya. Ya. Sebab dia orangnya sangat profesional. Dia marah kita, kejap lagi, dia dah senyum. So, senyuman beliau yang terakhir sekali yang saya lihat sebelum hari raya gitu kan. Masa cuti sebelum hari raya tu, itulah senyuman beliau yang sempat beliau okeykan. Yang terakhir saya nampak semalam dalam mimpi lah. Tak ada senyuman yang terakhir tu saya nampak masa hari terakhir sebelum Puan Jamilah pergi ke operate. Dia ada buat operation lah. Dengan izin lah saya bagi tahu ada operation. Lepas tu petang last tu saya jumpa lah. Sepanjang Puan Jamilah bertugas di sekolah ni, kami adalah guru-guru yang sentiasa kekal dalam ingatan Puan Jamilah.
Jadi saya harap Puan Jamila tak lupakan kami. Saya Megat Muzaffar dan Megat Jamaluddin, wakil kepada pengawas dan juga pelajar-pelajar SMK Sri Andalas, ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Puan Jamila kerana banyak memberi tunjuk ajar kepada saya sehingga saya berjaya menjadi seorang pelajar pemimpin di sekolah ini. Ucapan saya kepada Puan Jamila, jaga diri Puan Jamila. Saya tahu Puan Jamila ada operasi mata, ia agak menyakitkan, tetapi insya-Allah Allah akan bantu Puan Jamila. Dan okey, kepada Puan Jamila, semoga selepas pesara ni semoga lebih sukses, semoga terus bahagia bersama keluarga, anak-anak dan cucu. Kami daripada warga kantin ni, kami berharaplah mudah-mudahan dia dalam keadaan sihat sentiasa, dia bahagialah dengan anak cucunya, dalam keluarganya, menambahkanlah lagi amal ibadah. Semoga beliau bersara dalam keadaan bahagia bersama keluarga dengan dan cucu-cucunya. Selamat berehat untuk Puan. Yes. Selamat merindui kami-kami kat sini yang banyak songeh ni. Walaupun tidak bekerja, duduk di rumah, walaupun ingat-ingatlah kami di Andalas. Kepada Puan Jamila, supaya Puan Jamila dapat hidup aman damai selepas bersara dan mendapat mendapat kebahagiaan hidup di hujung persaraan. Jaga Puan terus menjalani kehidupan dengan lebih harmoni bersama dengan anak, cucu dan sebagainya. Dan saya berharap Puan teruskanlah beri semangat bagi kami, walaupun tidak dalam perkhidmatan lagi. Teruskan berjuang, teruskan beri sumbangan dalam dunia pendidikan, kerana idea-idea dan juga pengalaman Puan tu tidak boleh dijual beli dan dia amat berguna dalam dunia pendidikan. Saya ucapkan banyak terima kasih atas tunjuk ajar Puan selama ini, atas toleransi, atas kompromi, atas kerjasama, atas terima kasih Puan sehingga ke hari ini saya tidak akan. Terima kasih Puan. Saya berharap Puan Jamila akan menjaga kesihatan dan meneruskan khidmat beliau dalam bidang pendidikan, contohnya menjadi penasihat kepada mana-mana NGO ataupun meneruskan perkhidmatan dalam pendidikan dengan cara penulisan. Itu pandangan saya lah, di mana beliau boleh meneruskan khidmatnya dalam pendidikan. Itu saja. Dan saya doakan juga Puan Jamila ada aktiviti yang baru untuk diisi pada masa lapang bila dah bersara ni. Dan insyaAllah kalau Puan Jamila kita ada kesempatan, kita boleh berjumpa lagi, apa yang boleh saya bantu, saya akan cuba bantu Puan, insyaAllah. Jadi saya harap apa yang saya dapat daripada Puan Jamila, ilmu, pengalaman yang kita dapat, yang Puan Jamila kongsikan bersama saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Terima kasih diucapkan kepada Puan Jamila atas segala khidmat yang telah dicurahkan oleh beliau selama hampir setengah dekad di sekolah ini. Budi dan jasa baik Puan pasti akan dikenang. Ampun maaf juga diminta, dan mudah-mudahan dengan izin Allah, Allah akan sentiasa memberi kesejahteraan dan rahmatnya hingga ke akhir hayat, insyaAllah. Tanpa kita, hari berganti hari, masa berlalu begitu pantas. Tempoh 6 tahun dirasakan seperti baru semalam kita bertemu. Kini kita sudah hampir di penghujung pertemuan. Hari ini adalah hari yang terakhir Puan Jamila binti Ali akan bersama-sama kita, dan beliau akan meninggalkan kita dengan kenangan terindah sepanjang perkhidmatan beliau. Begitu berat rasanya untuk melepaskan beliau pergi. Sedih dan hibah mengenangkan ketua yang kami sayangi
berdedikasi dan prihatin pada seluruh warga SMK Sri Andalas. Namun, apalah daya untuk kita menghalang waktu untuk terus berlalu. Lumrah hidup, setiap pertemuan akan berakhir dengan perpisahan. Jasa dan bakti Puan Jamilah terlalu besar buat kami semua. Pastinya tidak akan terbalas dengan wang ringgit dan harta benda di atas segala bakti yang telah dicurahkan. Di kesempatan ini, kami ingin memohon ampun dan maaf sekiranya terdapat salah dan silap kami semua terlanjur tutur bicara. Hanya Allah yang dapat membalas segala jasa dan bakti yang telah Puan Jamilah abadikan kepada kami. InsyaAllah, panjang umur kita akan berjumpa lagi. Puan Jamilah binti Ali, ketua yang kami cintai, sukar untuk diganti.